Seterusnya ilmu tasawuf. Ilmu ini muncul berawal dari ajaran zuhud. Iaitu ajaran yang menekuni ibadah dan menjauhkan diri dari kesenangan hidup duniawi. Perang saudara yang berkepanjangan. Fanatisme kelompok-kelompok politik, pameran kehidupan mewah dan lain-lainnya, mendorong sebahagian orang meninggalkan kehidupan duniawi dan menekuni ibadah yang kemudian mereka dikenal dengan kaum Sufi. Jadi mana apabila Islam itu berkembang? Penaklukan demi penaklukan berlaku maka yang pertama sekali dengan keadilan sistem ekonomi Islam melalui zakatnya sedekahnya jariahnya pembebasan hamba abdinya keadilan dengan penghapusan riba dalam ekonominya menjadikan ekonomi penuh keberkatan Maka terjadi limpahan harta yang terlalu banyak di negara-negara umat Islam pada masa itu. Bayangkan saja di zaman Osman bin Affan radhiyallahu an pernah berlaku para amil yakni pemungut pemungut zakat di zaman Sayyidina Osman bertemu dengan Sayyidina Osman berbincang masalah yang dihadapi oleh mereka iaitulah mereka menjadi sakit kepala ya dia jadi pening kerana hasil-hasil zakat yang dipungut oleh para amil ini dah bertimbun-timbun dengan jumlah yang terlalu besar dalam simpanan mereka sedangkan mereka nak mencari asnaf yang wajib menerima tu pun mereka tak boleh nak jumpa. Ha, punya kaya rayanya di zaman Sayyidina Osman. Lalu mereka minta Sayyidina Osman cari jalan macam mana nak buat. Lalu Osman bin Affan radhiyallahu an telah mengeluarkan fatwa menyatakan bahawa tiap-tiap orang yang wajib mengeluarkan zakat Carilah sendiri asnaf yang lapan tu. Ha, bagi je lah cari. Jumpa masing-masing bagi. Tak payah serah kepada amil. Kerana amil yang tukang pungut tu pun sakit kepala dah. Nah, itu di zaman Osman. Kekayaan sudah ke tahap gitu. Kerana keadilan sistem ekonomi Islam itu. Bagaimana bila sampai zaman Ali naik Muawiyah. Dia di Syria, di Damsyik, di Damaskus itu. Pergi ke Mesir pula apa semua. Masuk ke wilayah Iraq, pergi ke Iran. Ini memang benar-benar melahirkan harta yang melimpah ruah. Seperti yang disebut dalam sejarah. Bila tumbang Bani Umayyah ni, naik Bani Abasyah, yang tak akhir lepas-lepas zaman Harun Arashid ni, serangan Mongol terjadi, Mongol dapat merampas belian permata emas itu tak masuk perak harta-harta lain bukan belian permata dan emas tentera monggo dapat rampas di Baghdad sahaja dikatakan kalau dikumpulkan harta-harta ini jumlahnya memenuhi tujuh kolam renang sukan olimpik hari ini boleh bayang ha Kayanya kerajaan Abasyah Ni nanti kita akan tengok lepas ni Memang subhanallah lah Itu sebab boleh jadi negara China tu kaya kan Mongol bawa balik habis emas-emas ni Pergi ke wilayah mereka belah-belah sana ha, Jadinya Itu di saat jatuh Itu yang ditemui Yang bawah tanah entah setor belah mana kita tak tahu Dikatakan tukang pegang kunci tu Dimasukkan ke dalam guni oleh tentera mongol. Bila tentera mongol dah dapat... ...kunci-kunci, stok-stok harta ni... ...mongol dah dapat... ...tukang pegang tu dimasuk ke dalam guni... ...mereka pukul dengan kayu beramai-ramai. Pecah, patah, riuk, segala tulang mati senyap dalam guni tu. Ganas mongol ni. Ini nanti kita akan cerita dalam... ...sejarah ni. Kita mencerita sejarah peradaban ni. Nah, jadi... Pada zaman Bani Umayyah ni pun sudah banyak dia harta benda sebab tentera Islam ni menang. Nabi pun bagi jaminan. Pemula dalam peperangan itu ada di kalangan tu seorang dia sahabat aku tentera tu takkan kalah. Datang satu zaman lain Nabi kata, sampai zaman tu sahabat aku dah tak ada dah. Tapi dalam dalam pasukan tentera tu ada seorang tabi'in yang dididik oleh sahabat aku kerana ada seorang saja tentera itu takkan kalah. Sampai satu zaman tabi'in ini dah habis. Berlaku perang dan dalam tentera itu ada tabi'in, tabi'in, Nabi kata. Ia orang yang dididik oleh tabi'in sebelum. Maka kalau ada tabi'in, tabi'in ni, tentera itu tidak akan dikalahkan oleh Allah. Jadi zaman-zaman Bani Umayyah, Bani Abasyah ni, masih ramai para tabi'in ni. Imam Hasan Basri, Imam Malik, segala apa ni. Ya, Abu Hanifah. Jadi mereka jarang kalah dalam peperangan. Sebab itu dapat meluas sampai ke benua Eropah, apa semua. Jadi harta-harta ni terlampau banyak. Di istana-istana nanti, satu tajuk nanti, kita akan bicarakan bagaimana gambaran dalam istana. Dalam istana, seorang gubernur yang pernah memerintah. Gabenor bukan khalifah. Dalam kerajaan Bani Umayyah dan Bani Abbasiyah. Mini istana dia je. Ada 40 ribu langsir. Bayangkan. Saya tak cerita yang lain. Biar dulu. Lukisan-lukisan apa semua. Langsir je ada 40 ribu lain. Cuba bayang. Jangan-jangan dalam tandas pun pakai langsir emas apa semua. Ya. Mewahnya pada masa itu. Sebab itu ada gubernur yang beriman-beriman sungguh. Tapi umumnya bila teruji dengan harta, pangkat, kekuasaan, seterusnya pula dengan dayang-dayang, dengan istana segala apa ni, pedang-pedang pula hulu dia pun emas. Dia menyebabkan terjadilah kehidupan yang di luar batas. Maka ada di kalangan mereka-mereka yang dikira memiliki jiwa yang murni, mereka menganggap dunia semua ni dah membinasakan. Mereka tidak nampak dah manfaat dunia dalam hidup mereka. Kerana mereka ambil keputusan, bukan buang dunia, tinggalkan saja dunia ni, ambillah dalam batas kadar yang ada. Ha, ini, mulai wujud pemikiran ini, yang kalau kata mereka kita duduk juga dengan geruk ni, kita pun akan hanyut jadi rosak binasa akhlak kita